Okey, assalamualaikum dan selamat malam. Hari ni saya nak buat review dekat restoran. Restoran di Laman Sari, Kampung Jalan Kebun. Okey. Di Laman Sari Steamboat Grill. Jalan Kampung Jalan Kebun. Okey, ni jalan kalau kita masuk kat Jalan Kebun ni jalan utama. Ni kalau anda terus ke sana, atas tu bukit ada masjid. Okey, so kalau anda masuk ke Kampung Jalan Kebun, sebelum masjid lah, anda akan jumpa restoran ni. Okey, mari kita masuk. Assalamualaikum. Ni toke kedai. Kawan sekolah saya. Ni harga dia kan? Ni harga dia. Dewasa RM23.90, kanak-kanak bawah 12 tahun RM14. Warga emas dan OKU RM14. Gemas 60 tahun ke atas. 60 tahun ke atas. Okey, kanak-kanak bawah 6 tahun percuma. Kalau ada birthday boy atau birthday girl, macam mana? Birthday boy dengan birthday girl. Oh, birthday boy, birthday girl kita bagi free. So siapa yang nak buat jamuan hari jadi dekat sini, orang yang sebab hari jadi tu free makan di sini. Hari pada birthday saja. Okey, hari ni hari jadi Wani. Nak tengok IC dia? Okey. Okey. Lagi satu nak tanya, kalau kita bawa kumpulan macam mana? 10 grouping. Grouping. Lebih daripada 11 orang dapat free satu. Okey, maknanya orang nombor 11 tu dapat free. Orang nombor 11. Okey, kalau 22 orang? 22 orang dua free. Dua free. Okey. So kalau boleh bawa lebih kan? So kalau sini kita nak buat jamuan family day ke, makan kat sini ke pun boleh. Orang yang nombor 11 akan dapat free. Orang nombor 21 dan nombor 2 dapat free. Orang kalau nombor 33 orang, 21, orang yang nombor 31, 32 dan 33 akan dapat free. Toke kedai ni kawan sekolah saya. Suami dia pun kawan sekolah saya juga. Okay. Tinjau dulu. Okay. Luar ya? Okay. Okay, ni hidangan. Okay. Ada buah, ada kuih. Okay. Air. Okay, ni. Kat sini layan diri lah. Steamboat, semua layan diri steamboat. Kan? Pandai-pandai lah. Nak makan apa, lantak lah. Okay, ni ada ais krim. So, pilih je lah nak makan apa kat sini. Ada sos dia kan?
makan je puas-puas. Ambil je, belasah je. Okay, kawasan ni, kawasan restoran ni luas lah. So tak perlu risau lah tempat ke tempat. So boleh booking lah, boleh booking awal-awal. Kalau nak booking, boleh buat tempahan lah berapa, berapa orang kita nak makan. Nanti saya akan masukkan nombor telefon untuk booking meja ya. Adik dah masak ke? Yang belah sana tu daging tu, daging tu dah masak belum? Belum. Okey, kita dah habis makan setelah 1 jam setengah kat sini. Dah habis makan. So sebelum kita balik, kita nak jumpa toke kedai dulu. Okey Noah. Dah habis lah. Dah habis nak balik. Okay, ni kawan sekolah saya daripada sekolah rendah sampailah sekarang. Okay, Noah, Noah Cikgu Sari. Lagi lupa nak tanya soalan Kak G tadi. Buka setiap hari apa? Setiap hari buka kecuali Isnin. Kecuali Isnin. Buka daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Dari 5.30 sampai pukul 12. 5.30 sampai pukul 12 malam. Okay. So, jemputlah semua datang kat kedai ni eh. Makan kat restoran di Laman Sari. Okay. Okay Noah. Ha? Nanti aku send video lah. Tengok kat mana. Okay. Sihat. Okay. Assalamualaikum. Okay. Kita dah habis makan. Kita nak gerak balik. Okay. Lagi satu. Saya lupa lagi nak bagi tahu. Kalau anda nak makan dekat sini, nak booking meja, boleh hubungi nombor ini atau WhatsApp 012-6744-727. Okay. Jangan lupa untuk yang baru menonton video ini, jangan lupa subscribe, like dan sharekan kepada kawan-kawan semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam.